Ya, Alhamdulillah Hauda. Dan kita bersama dengan Pengiran Hartini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Intan. Assalamualaikum Amar. Ya, Alhamdulillah ya. Dan rasanya Pengiran sendiri tidak asing lagi sebetulnya dalam studio Ramai Pagi ya. Setiap 2 minggu akan berbicara ya mengenai dengan parenting ataupun isu kekeluargaan ya. Alhamdulillah. Jadi pada hari ini kita berbincang mengenai dengan tanda-tanda awal autism ya. Jadi Pengiran mungkin boleh kongsi kepada kita ya. Adakah ada ujian untuk mengetahui sama ada kanak-kanak itu menunjukkan simptom autism atau tidak? Macam mana? Okey, Assalamualaikum Brunei, selamat pagi. Okey. Tadi pasal lupa makan apa breakfast lah, Siamar tadi begitu makan. So barangkali kalau slow start ni. Okey. Okay, anyways. Jadi bermakna Pengiran belum bersarapan kan? Belum, minum air saja. InsyaAllah selepas ini InsyaAllah. Tapi melihat muka Intan sama Amar, kenyang kali. Alhamdulillah. Anyways, okay. So hari ini kita ni punya topik berbeza sedikit daripada minggu-minggu yang lepas. And then sebelum ini kita ni selalu membincangkan mengenai dengan parenting and technology kan. Tapi I think ada kaitnya pulang juga dengan autism hari ini kan. So tadi Intan bertanya mengenai dengan adakah test untuk mencek okay, whether anak-anak tu ada autism atau tidak. Sebenarnya belum pula ada, tidak ada test menggunakan macam mencek darah, blood test, okey. Yang hanya pada masa ini ada penyelidikan cuba menggunakan mencek menggunakan research brain size or the brain of young children dari damit, and then they can actually see whether kanak-kanak yang ada autisma ni menunjukkan perbezaan dari struktur lah, tapi still inconclusive, you know. And then saya minta maaf awal-awal, hari ini mungkin bahasa Melayunya kurang sedikit. Tapi boleh ditanya, Intan tanyalah, I will try to clarify. Asalkan penonton kita ni faham apa yang disampaikan oleh Pengiran sendiri. Ya, insyaAllah. Tapi kalau belum faham, boleh mengontak kami ke Little Bosses ke apakah. Tapi saya cuba secara terperinci untuk menerangkan. Okay, insyaAllah. Okay, so as I said tadi, Intan belum pulang ada. Tapi setakat ini, there are a lot of standardized tests. Tapi yang kalau yang paling common digunakan adalah we call it ADOS-2. It's Autism Diagnostic Observation Schedule Second Edition. Ia digunakan untuk mencek whether anak itu ada autism or not. It's a play-based assessment. Macam anak itu caranya bermain kata ni lihat bah. Yeah, it's a very standardized one. Tapi ini semestinya ADOS-1 untuk mendiagnosnya orang. Tapi ia akan boleh dapat melihat anak itu tipikal ke Indah caranya bermain dibandingkan dengan kanak-kanak yang Indah ada mempunyai autisma. Ada lagi banyak lagi test lain lah, tapi yang commonly kena gunakan is this standardized assessment ADOS-2. Ya, tapi Indah ada blood test, Indah ada chromosome test, belum ada. And then kebanyakannya kalau pakar ataupun doktor profesional, mereka boleh mengenal pasti kanak-kanak dari damit ada menunjukkan ciri-ciri autisma disebabkan mereka macam kalau berpengalaman lah banyak exposure, so they normally look at child punya minat bermain, exploring, responsive. So basically membuat observation tentang perilaku kanak-kanak itu lah. Dapat dilihat dari segi kelakuan kanak-kanak itu. Jadi maka mungkin dapat Pengiran kongsikan sedikit tanda-tanda awal bagi autisme tersebut. Okey. So tanda-tanda autisme ni hari ini kita ni akan bincangkan tanda-tanda autisme dalam umur 2 tahun ke bawah. 2 tahun ke bawah. Okay. So supaya ibu bapa yang muda-muda baru new parents dapat mengawasi perkembangan anak-anak mereka. Tanda-tanda awal selalunya kalau macam contohnya dapat pelan dilihat dari umur 6 bulan. So you know like kalau baby kan, kalau kita ni lihat, kalau kita ni agah macam contohnya baby itu namanya Intan. Intan itu macam boleh senyum macam tapi saya senyum serius ni senyum. Apa? Kalau serius. Itu tu ada bisa kita ni ada respon. Dari respon. Sepertinya namanya ni social smile lah. Macam Intan. Okay, baby baby Amar. Macam tu. So, kalau ia ada senyum, then it's quite typical. Tapi kalau ia macam serious, so maybe dapat kata ni awasi. Macam it's one of the sign lah. We call it social smile. And then dalam umur 9 ke 12 bulan, selalunya kanak-kanak kalau kata ni panggil ada response. So, macam like baby,
orang berpusing kah, mendulih kah, ya. Tapi kalau tanda-tanda awal kanak-kanak tu mungkin menunjukkan autisma, mereka indah mempunyai indah menunjukkan respon. Ya, macam orang ada macam masalah pendengaran terpulang. Sekali, and then maybe dalam dia 12 ke 18 bulan sepatutnya mereka sudah menggunakan sepatah perkataan ataupun baby talk lah tu. Ya, baby talk, tapi bercakap, tapi mesti we are looking at we call it social komunikasi social communication. So di mana kanak-kanak kalaupun yang dah bercakap tapi dia boleh berkomunikasi dengan menggunakan menengok, macam melihat ke tani ataupun macam membagi, menunjuk. Tapi kalau kanak-kanak autisma yang dah ada tu menunjukkan barang atau melihat atau berkomunikasi dengan menggunakan gesture, pointing. Ya, faham kita tu ya. So and then kalau umur 2 tahun, dalam 2 tahun ini Ketani sudah nampak kalau tipikal perkembangan anak-anak boleh menggunakan 2 patah perkataan and then boleh berkomunikasi. Ya. Ada pulang juga kanak-kanak bercakap menggunakan sepatah 2 patah perkataan tapi indah ada fungsi. We call it not functional. Bizurang ada perkataan tapi mungkin banyak melabel saja macam car, ball situ kan. Sekali sama ada yang mengikut bercakap-cakap tapi macam recording, we call it echolalia, apa yang bizurang dengar dari TV. Ya, so those are some of the sign yang kanak-kanak menunjukkan tanda-tanda autisma. So selalunya dari pengalaman saya yang kalau kami melihat, the first thing that we look at is kanak-kanak baby ni, the way they actually explore. Minat bermain, minatnya kepada permainan. So some of them they don't actually explore toys. Minda berminat. Kan anak-anak selalunya minat mainan kan? Ganjil tu ni mainan. Ya, so it's not typical kan kalau Indah ada minat mainan ataupun minatnya berbeza daripada kanak-kanak lain. Minatnya macam suka melihat kipas kali ataupun suka memegang, ada yang suka memegang straw ataupun color. And then ada juga kami lihat bizurang suka memegang barang di tangan. Di mana-mana di bawahnya barang ni. Ya. And then ada juga kanak-kanak caranya bermain, dikumpul-kumpulkannya mainan ni, kumpul-kumpulkannya, dimasukkannya arah bakul, ditumpahkannya, balik. Itu pun Indah cara macam Indah tipikal kan tu. Ya. Tapi itulah sebahagian daripada tanda-tandanya. Tapi pengiran ini tanda-tanda tersebut besar kemungkinan sahajalah. Ya, just early 100% sign. betul. Ya, Indah semestinya kalau kanak-kanak itu menunjukkan tanda-tanda awal itu ada autisma kan. And then another sign yang very important that parents should look for is eye contact. Kalau bercakap Indah melihat mata. Ya, bizarang dah melihat mata. So kadang-kadang ada yang bagi barang, Indah yang melihat ke tani. Okay. And then another one is that facial ekspresi mereka orang we call it flat. Payahkan melihat ke tani. Orang mahal senyumannya. Intan ni dah mahal senyuman. Ya, jadi itu antara tanda-tanda awal autism. Jadi pengiran, mengapa penting untuk kita mengetahui dan mengenal pasti tanda-tanda awal autism ni? Apa kepentingannya? Okay, itu one of the reason why kami bring up this topic is that it's very important. Why? Because kalau kanak-kanak lambat bercakap, dapat lagi katanya lambatnya orang late bloomers. So diantar ke sekolah bercakap di bawah banyak bergaul bercakap kan. Tapi kalau kanak-kanak yang ada high risk of autism, bizurang indah akan berkembang secara semula jadi. They will not outgrow it, the delay tu. So by early identification, kata ni identify kanak-kanak pada umur yang awal, so intervensi ataupun bantuan, pencegahan atau minimize the symptom dapat diberikan kepada ibu bapa dan juga ibu bapa dapat membantu memantau perkembangan anak mereka. And then pada masa yang sama, the reason why it's very important untuk mengenal pasti simptom-simptom atau tanda kanak-kanak ada autisma ni disebabkan otak kanak-kanak di bawah umur 5 tahun macam very sensitive and then very macam sponge orang. So awal kata ni mengenal pasti, awal dibagi intervensi, pertolongan, and then chances untuk anak itu berkembang progress is very high. And then macam kalau kami di tempat di Little Bosses lah, tempat perkhidmatan saya tu kan, kami seluruhnya
suka ataupun I like to screen children at as early as possible. What do you call this, supaya kami dapat memberi bantuan. What we call is parents coaching services. Ya, dan untuk seterusnya pula dapat pengiran kongsikan sedikit. Pada usia berapa ibu bapa ini perlu membawa anak damit mereka untuk menjalani pemeriksaan autisma? Oh that one is kalau boleh actually-nya seawal-awalnya pula macam 9 months, 9 bulan. Sekiranya ada menunjukkan tanda-tanda Tanda-tanda autism tersebut, ataupun bawa saja, macam mana? Dah kalau rasanya bauri lah. Macam uri, jangan ditunggu bah. Don't the wait and see approach. Tapi tadi I think kata ni Miss untuk menunjukkan kali kepada penonton di sana, bagi contoh kali tanda-tanda tu kali sebab tu kita ni bertanyakan beberapa soalan ataupun mungkin ada lagi ulasan daripada pengiran sendiri mengenai dengan orang kita ni mengenai dengan tanda-tanda awal autism. Ya, bisa kalau kata ni lihat macam umur 12 bulan contohnya, apa ciri-ciri yang akan kata ni lihat bah. Sekali kalau 12 bulan kan selalunya kanak-kanak tadi boleh respons kan. Tapi kalau kanak-kanak yang autisma, mereka kebanyakan sok sendirilah, seperti yang kata ni lihat kali di TV. Ni kanak-kanak ni we call it typical. Si nampak menunjuk. Masa melihat ni kanak-kanak perkembangan biasa. Ya, biasa ya. Ya. So and then kalau kata ni lihat yang kedua sekarang akan ditunjukkan yang mana kanak-kanak itu indah berapa responsif ataupun kalau tadi kita melihat kanak-kanak yang tipikal yang biasa. Ya. Nah, ini yang ada menunjukkan tanda-tanda autism. Ya. Sekejap. Okey. So Anik tadi membincangkan begitu kanak-kanak 12. Nampak kan tadi yang baby itu nampak dipanggil ada reaksi, ada respon. Ya. Ya, mungkin dapat pengiran kongsikan sekejap ya. Iya. Dan itu Auda, kalau kita melihat tadi video ya, ada anak damit itu menunjukkan respon yang biasanya yang sepatutnya memberikan responnya, dan ini pula adalah anak yang ada menunjukkan red flags of autism. Dipanggil dah mau. See maybe if you can get him to respond to you now, you can use touch with his name, like give him a little. Dia berapa responsif kan? Jadi ini bermakna anak ini, anak damit ini tidak memberikan respon langsung ataupun lambat pengiran? Indah ada respon langsung tu. Tidak ada. Indah. So and then kalau anak yang di antara umur 18 bulan lah, and then katanya melihat bizurang punya what we call it Englishnya panggil joint attention, apa di bahasa Melayunya. Sama-sama melihat barang yang sama kali. Joint attention ni kalau kita ni melihat mainan, dia melihat barang yang sama bah. Perbuatan berulang macam tu kali. Tak, macam ni typical perkembangan. So ia melihat abangnya, we call it joint attention kan tu. Ya, so itu sama-sama macam sama nampak kata ni, ia sama kata ni. Kalau kanak-kanak yang ada ciri-ciri autisma, bizurang macam siap sendiri, indah senyum dengan dunia mereka sendiri. Ya. So hopefully we can see the next video. Okay, this one is ani anak ni kambara. So ani kita nampak cara bermain macam biasa, nampak senyum. Ada dua interaksi. Okay. Yang penting ada senyum melihat itulah, senyum melihat. And then dia nampak enjoy kan. Okay, this one abangnya kata adinya. Kita lihat macam siap sendiri bah. Dia ada bagi reaksi juga. Tapi tidak ada senyum. Indah, cuba lihat tu. Serius ya. Dia melihat arah mothernya kan. Baik, itulah sebenarnya pengiran tajuk kita ini amat penting ataupun sebetulnya memang sukar untuk kita bincangkan dalam hanya jangka masa sedikit ini ya. Jadi mungkin ada di ruangan yang lain pula insya-Allah akan diperjelaskan lagi pengiran sendiri. Ya, hari ini kita ni hanya akan membincangkan tentang tanda-tanda awal. And then penting bagi ibu bapa yang muda-muda yang ada anak damit ni. Salah satunya the reason why we bring this topic is that kan kita ni bercakap mengenai teknologi and parenting. Betul. Kan. So kanak-kanak kena bagi expose gadget pada umur yang awal kan. Betul. So ada research mengatakan that
ada research mengatakan dan kanak-kanak yang dibagi gadget awal akan menunjukkan ciri-ciri seperti ciri-ciri autisma. Ini doktor from France lah. So bizurang memberitahu virtual autisma. Ya. Alhamdulillah Audah, jadi baru saja kita ikuti bersama mengenai dengan tanda-tanda awal autism. Memang cukup penting untuk kita ketahui bersama. Tapi dan masa itu amat singkat. Ya, dan kita ucapkan terima kasih kepada Pengiran Hartini binti Pengiran Haji Tahir, dan insya-Allah kita akan Kita ni bersama sambung, lagi. ya. Insya-Allah ya, alhamdulillah.